Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tonton tolong share, tolong like, tolong subscribe. Uh, berkenaan dengan pe pembebasan Zahid eh, uh, dilepas tanpa dibebaskan. So DAP ada membuat kenyataan pada hari ini berkenaan perkara tersebut. DAP tak akan tarik sokongan terhadap kerajaan. Nga, ng komen. Naib Presiden DAP Nga Komeng memberi jaminan bahawa partinya tidak akan sekali-kali menarik sokongan talap kerajaan dipimpin oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. DAP adalah rakan setia kawan dan sentiasa setia kepada perjuangan, katanya kepada wartawan semasa sidang media di Kuala Lumpur hari ini. Pemimpin DAP itu diminta mengulas mengenai kenyataan Presiden Muda Syed Saddiq yang memberitahu mereka akan menilai semula sokongan terhadap kerajaan serta mungkin turun ke jalan raya jika tiada penjelasan diberi berhubung kes Ahmad Zahid Hamidi. Pada 4 September, Mahkamah Tinggi melepaskan Ahmad Zahid dalam DNA dalam semua 47 pertuduhan aman pecah amanah, rasuah dan pengumpulan wang haram berkaitan yayasan dan dana, dana mubi, bu, uh, budi. Akal, langkah itu diambil oleh Hakim uh, Lawrence Sequeira serta pindah penduduk sendiri memohon memberhentikan prosiding dengan memberi 11 alasan. Permohonan itu dibuat Timbalan Pandu Raya Muhammad Dusuki Mohtar. Mengulas lanjut, Nga berkata Said Sadiq sepatutnya berbincang lebih dahulu dengan pucuk pembina kerajaan hari ini sebelum membuat ulasan. Said Sadiq adalah antara parlimen menyokong kerajaan dan perlu bincang. Nanti, nanti saya akan cerita kenapa Said Sadiq marah sangat dengan kerajaan ini. Tindakan muda itu kemudian menggunakan rasa marah dan tidak puas hati di kalangan pimpin uh, UMNO antaranya MKT uh, apa orang kata uh, uh, Fuad Zakashi mencabar muda untuk melaksanakan amaran mereka terhadap kerajaan. So apa yang Fuad Zakashi kata? Fuad cabar muda tarik sokongan agar terbukti anak jantan tulen. <laughs> Ahli MKT AMNO Muhammad Zakashi hari ini mencabar parti de, uh, muda untuk melaksanakan amaran mereka terhadap kerajaan. Bahkan Muhammad Fuad juga menganggap langkah tersebut boleh membuktikan amaran muda benar-benar anak jantan yang tulen atau sebaliknya. Dalam hantaran Facebook, Muhammad Puan menyifatkan amaran muda berbahaya Hari Elu sebagai satu ugutan kerana tidak diterima menyertai PH sebelum ini. Parti muda tidak perlu lagi memberi amaran untuk tarik sokongan atau turun ke jalan raya. Tarik saja sokongan kalau muda anak jantan tulen. Lagipun muda secara tidak rasmi sudah keluar dari kerajaan perpaduan. Muda bertanding solo di PRN 6 negeri semua hilang deposit muda yang langgar red line katanya. Muhammad Puan yang juga speaker dan undang negeri Johor menambah muda tidak perlu menjadi kes Ahmad Zahid Hamidi baru-baru ini sebagai ugutan untuk membolehkan parti itu diterima masuk ke dalam Pakatan Harapan. Kenyataan Muhammad Puan itu selepas uh, hadis selepas muda uh, sorry Muhammad itu hadis selepas muda pada 5 September lalu memberitahu mereka kami nilai semula sokongan terhadap kerajaan baik Senap, kenapa sebenarnya muda dah mula attack Kerajaan Pakatan Harapan. Tuan-tuan no, kena faham perkara ini. Muda bukan baru mula attack kerajaan Pakatan Harapan perpaduan itu. Muda bukan baru mula. Serangan ini sudah bermula sewaktu PRN Johor dan juga kedah sorry Johor dan juga Melaka dahulu pun dah bermula dah. Sewaktu PRN Johor dan Melaka pun sudah pun bermula. Cuma pada waktu itu, bila saya dan beberapa orang lain menyebut tentang muda berkata begini begitu, ada beberapa pimpinan, pimpinan, pimpinan. daripada PKR, daripada DAP, daripada Amanah sendiri kata tak, muda tak macam tu, muda okey, muda boleh bersama kita, muda ini, muda itu. So baru-baru ni saya jumpa dengan Naim Jusri ya. Eh. Naim Jusri, ketua cabang MUA Saya tanya dia, ready ke nak langgar muda kat MUA? Eh, dia kata, we are ever ready Kita orang bersedia, dia kata kan? Ah, okay. Kalau kau langgar muda kat luar MUA I will help you, tak ada masalah kata. Kita langgar, tetap langgar Nah, soalan dia, kenapa Muda daripada dulu? Yang pertama sekali Tuan-tuan kena ingat eh, saya kata lapdog Mahathir Dia sebut, uh, nanti sekejap lagi dia akan sebut DAP ni, lapdog kepada Zahid Lapdog kepada Mahathir adalah muda kita kena faham ini. Lapdog kepada Mahathir adalah muda. Dia ada empat, ada beberapa nama lah Lapdog Mahathir ni saya boleh kata. Eh. Muda, Latifah Koya, uh, Ambiga dan juga uh, Maria Chin. Ini adalah antara Lapdog Mahathir. Di samping Tommy Thomas lah. Tommy Thomas tu antara Lapdog dia juga. Tetapi ni empat ni antara yang utama. Kan? Empat ni antara yang utama. Ada beberapa nama yang lain lah. Kenapa saya saya ada benda yang saya tak boleh sebut dalam live lah. Ha, nanti orang kata, Nanti saya saya dia kata itu fitnah dan dia ada. Tapi kita tahu because kita tak ada bukti nak membuktikan secara fizikal, tetapi kita tahu cerita di sebalik itu. Kita tahu cerita dana mana dia dapat, bagaimana dia boleh mengumpul dana sebegitu banyak dalam program-program walaupun dia jadi pembangkang dan sebagainya. Dia bukan ada derma dari orang, eh? tapi bukan derma daripada orang semata-mata, tapi ada beberapa individu-individu yang menaja mereka. Itu yang pertama. Now, yang kedua, Kenapa dia marah sangat? Okey, kalau kita tengok, betullah kata aku Azakarsy tadi. Kalau dia dikira langgar kerajaan ini, muda dah langgar lama dah. Kalau kita tengok eh uh, kerusi yang sepatutnya, okey, yang sepatutnya PKR bertanding tapi diberi kepada Amanah, Puteri Wangsa di Johor menang, diberikan oleh Amanah kepada muda. Saya cakap dengan Faiz Fazil lagi tempoh hari, kenapa bagi kepada muda? Saya jumpa dia, saya tanya Faiz Fazal kenapa bagi pada muda? Kalau Faiz ingatlah, kita perjumpaan kita dekat airport kan, eh? kalau Faiz ingatlah kan. Kenapa bagi pada muda? Dia kata begini begitu, begini begitu. Saya macam okay lah, tak apalah. Itu kerusi kau, hang kau nak bagi. Tapi kita gaduh-gaduh dengan Amanah, kita bagi kerusi. Tu dia bagi pada muda. Ha pada waktu itu. Kan? So sekarang ni dah mula nampak, DAP dah mula nampak, Amanah mula nampak. Yang kami dah nampak lama dah tuan-tuan. Nah, yang ketiga, ini sangkaan saya je lah tuan-tuan. Eh. Sangkaan saya. Sangkaan saya. Eh. Could be right, could be wrong. Sekarang ini, Syed Saddiq menghadapi tuduhan yang amat berat berkaitan dengan, uh, apa orang kata, uh, penya bukan penyalahgunaan. Criminal Breach of Trust. Pecah amanah. Di mana lebih, atau lebih kurang dalam jumlah, satu jumlah, jutaan ringgit, satu juta kot, dikatakan telah digunakan, disalahgunakan oleh uh, Syed Saddiq. Okey, telah disalahgunakan oleh Said Sadiq dan telah pun dibuktikan terdapat prima facie. So sekarang ni tengah defence stage. Now, ini sangkaan saya, berkemungkinan apa yang dia try to create, Dia try to create satu naratif bahawa kerajaan ini adalah kerajaan yang tidak boleh harap. Kerajaan ini adalah kerajaan yang akan yang apa? persecute yang mendakwa seseorang secara political. So dibuat owner. So dibuat owner, dibuat owner, dibuat owner, dibuat ona. Katakanlah dia dapat bersalah. Di dalam kes dia tersebut dia boleh kata, tengok kerajaan ini. Dia boleh membebaskan Ahmad Zahid Zahid Hamidi tetapi dia telah menjatuhkan hukuman kepada saya kerana saya telah bersuara untuk menegakkan kebenaran di dalam negara ini. Bukannya dia melihat kepada fakta. Even dalam kes Zahid pun dia tak lihat pada fakta pun tuan-tuan. Majoriti orang-orang dia pun walaupun sokol budak muda yang pandai dan bijak bistari tapi akhirnya melutut di bawah kebodohan dan kebundungan kerana apa? Mengikut membuta tuli. Wow, macam sajak pula aku tadi. Eh? <laughs> Rhyme pula ayat tu. Kan? Kerana apa? Kerana dia nak ikut juga kata-kata Mahathir tu. Kan? Kalau kita tengok, eh, dia tak bersuara pun bila dibebaskan, apa orang kata, uh, sebelum ini dibebaskan sebab Muhyiddin Nassin. Malah kes-kes sebelum ini yang discharge amounting to equital, Musa Aman, berkaitan dengan orang-orang uh, orang -orang UMNO sebelum ini sewaktu zaman Pakatan Harapan, lebih 100 kes telah dibebaskan tak ada siapa pun bercakap tentang apa-apa. So, bila saya meneliti kes 22, 2022 Zahid, saya kata there is something wrong. Ada sesuatu yang tidak kena dengan siasatan tersebut yang dilihat tidak kemas dan juga dilihat tidak teliti. Ada 2-3 orang pimpinan DAP, pimpinan PKR, pimpinan terutama muda yang dikatakan mem memohon supaya AG membuat uh, penjelasan secara terperinci. AG dah buat penjelasan ada 11 sebab. Kalau kau orang baca penjelasan tersebut <tongan> dah, dah jelas lah Tak tahu nak jelas apa lagi tuan-tuan. Tak tahu nak jelas apa lagi. So saya nampak, saya sadik, saya nampak naratifnya dibuat sedemikian. Dan saya dengar cerita betul atau tidak lah saya sadik kena jawab lah soalan ni betul atau tidak. Ada kemungkinan ada perbincangan, ada juga representasi yang dibuat oleh Said Sadik untuk menggugurkan kes beliau. Ini saya sadi kena verify lah sama benar atau tidak representasi itu, representasi itu juga dibuat oleh saya sadi untuk nak menggugurkan kes beliau benar atau tidak dan saya sadi kena jawab lah soalan ini adakah terdapat representasi untuk menggugurkan kes beliau.